Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bertemu lagi pada pagi ini. Kepada sahabat-sahabat semua, semoga Allah Subhanahu wa taala akan berikan limpahan nikmat kurnia kepada kita semua dan keberkatannya, insya-Allah. Dan moga-moga Allah taala berikan kefahaman kepada kita terhadap apa yang usaha kita lakukan pada pagi ini, iaitu cuba untuk memahami serba sedikit daripada setiap muka surat Al-Quran. Marilah, alhamdulillah, kita bertadabbur daripada setiap ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita ini. Moga-moga kita tidak mensia-siakan apa yang Allah taala telah berikan kepada kita ini dengan hanya melihat, membaca semata-mata, tetapi kita cuba untuk memahaminya, insya-Allah. Hari ini kita bersama-sama di muka surat 529 daripada. Hari ini kita masih lagi di surah Al-Qamar. Surah Al-Qamar, surah di mana kita akan lihat perbezaannya, iaitu setiap hujung daripada ayat pada surah Al-Qamar ini akan berakhir dengan huruf Ra. Jadi kita tengokkan, sangat cantik, sangat indah kan, dan juga ianya adalah peringatan-peringatan daripada Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua. Ayat hari ini ayat 77 sehingga ayat 27, insya-Allah. So dalam 20 ayat insya-Allah kita bersama-sama. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Khusya'an absaruhum yakhrujuna minal ajdasi ka'annahum jaradun muntashir. Jadi Allah Subhanahu wa taala sekarang akan menceritakan kepada kita sebenarnya di dalam muka surat ini, yang pertamanya keadaan suasana di mana di hari akhirat nanti, bagaimana keadaan orang-orang kafir, keadaan manusia dan sebagainya. Jadi insya-Allah kan kita akan melihat gambaran yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini sungguh-sungguh sebenarnya menakutkan manusia. Dan kalau manusia ini memahami, manusia mengetahui dan membaca benar-benar, maka dia akan merasai seolah-olah ianya wujud betul-betul di depan mata kita. Jadi insya-Allah kita lihat apa yang Tuan-Tuan sebutkan. Sebelum daripada ayat ni, sebelum daripada muka surat ni, kita baca semalam, iaitu fatawalla anhum yawma yad'u da'i ila syai'in nukur. Jadi kita baca semalam iaitu tentang da'i, iaitu malaikat Israfil. Apabila dia meniupkan sangkakalanya, maka pada ketika itu semua manusia akan, apa yang disebutkan Allah Ta'ala pada hari ini dalam muka surat ini, pada hari ini, iaitu apa? Khusya'an. Khusya'an ni kita gunakan bahasa Melayu, kita kata khusya'. Khusya' itu orang khusyuk. Khusyuk ni apa? Khusyuk ni ialah satu keadaan di mana seseorang itu yang berada dalam keadaan hina dina, dia berjalan mengikut, berjalan ke depan, dan dalam keadaan lehernya memandang ke depan. Jadi dalam keadaan sangat hina, sangat takut, menuju ke depan, dan dia tahu apa yang sedang ditujui sekarang ni. Jadi suasana itu, suasana khusya'an ni adalah suasana sangat takut, sangat hina, sangat satu gambaran yang kita boleh bayangkan, insya-Allah. Khusya'an absarun, mata-mata mereka sangat-sangat ketakutan pada ketika itu. Lalu dan mereka pada ketika itu, mereka manusia pada ketika itu, dan kita minta jauh Allah Subhanahu taala daripada keadaan ini. Allah Taala sebutkan tentang keadaan bagaimana orang-orang yang mendustai Allah Subhanahu taala itu, yakhrujuna minal ajdas. Ajdas itu maknanya kubur-kubur. Jadi mereka ni keluar daripada kubur-kubur seolah-olah seperti apa? Seolah-olah Allah Taala kata sini jaradun, iaitu belalang. Muntashir, belalang yang berterbangan, yang tidak menentu, tidak berpusing-pusing, tak, maknanya tak tahu nak pergi ke mana. Itu nama dia muntashir. Muntashir itu yang berjalan dengan apa ni, berjalan dengan dalam keadaan yang tidak tahu nak pergi ke mana, macam tu kan. Jadi muntashir, bertebaran begitu kan. Jadi berpusing-pusing. Maka kita tengok gambaran belalang, belalang. Kalau kita, tempat kita memang kadang-kadang jaranglah kan kita dapat belalang yang sangat-sangat banyak macam tu. Tapi mungkin kita akan dapat tengok, iaitu kelkatu. Kelkatu iaitu orang sini panggil burungan. Pada waktu selepas daripada hujan, pada lampu-lampu tu, pada waktu malam, kita tengok banyak binatang yang berterbangan. Jadi macam itulah manusia pada ketika hari kiamat tu kan. Maka macam tu, iaitu jaradun muntashir. Kemudian Allah Ta'ala sebut muhti'ina ila da'i. Muhti'i tu bersegera, musri'ina. Mereka tu bersegera untuk menuju kepada ad-da'i yang memanggil tu, iaitu malaikat tu. Malaikat yang memanggil, semua mari ke sini, semua mari. Seolahnya macam tu lah kan. Jadi semua manusia pun menuju ke situ. Muhti'ina ila da'i, yakulul kafiruna ha za yaumun asir. Lalu pada ketika itu orang-orang kafir akan berkata, apa orang kafir akan berkata? Macam ni dia
kata ini sangat susah ni, ni keadaan hari yang sangat sangat dahsyat ni, ni susah kita ni, susah ni. Ah, jadi tapi ke mana lagi mau lari pada hari tersebut? Jadi orang kata, orang kafir berkata yaumun asir. Kemudian kazzabat qablahum, habis di situ keadaan gambaran Allah Taala gambarkan kepada kita bagaimana suasana di hari kiamat tu, maka kemudian Allah Subhanahu Taala ingatkan. Jadi semua ini kan adalah cerita yang diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sedang menghadapi orang-orang Quraisy, orang-orang yang menentang dakwah, orang-orang yang tak suka kepada Islam. Nabi ajak, tapi ajak, Nabi ajak lagi, ajak lagi, ajak lagi, walaupun mereka tak suka. Jadi pertarungan yang sengit ini kan, Allah Ta'ala sokong Nabi SAW. Tak apa, nanti mereka ni akan tahulah keadaan dia macam mana kan. Jadi kemudian Allah Ta'ala sebutkan juga sekarang ni dalam ayat yang ke-9 kita ni, iaitu apa yang Allah Ta'ala telah buat kepada orang-orang yang menentang Rasul-Rasul sebelum daripada kamu, wahai Muhammad. Tengok kan, wahai orang Quraisy, wahai penentang-penentang Islam, tengok ni apa yang akan berlaku kepada kamu, apa Allah Ta'ala telah lakukan kepada orang-orang yang sebelum daripada ni. Yang pertama sekali, kazzabat qablahum qaum Nuh. Sebelum daripada kamu ni, ha, sebelum daripada mereka ni kan, sebelum daripada orang-orang kafir yang menentang ni, dah ada apa? Iaitu kaum Nuh. Kaum Nuh hebat eh. Fakazzabu, mereka ni dusta abdana. Allah Ta'ala kata hamba kami, iaitu Nuh alaihissalam eh, mereka mendustai hamba kami, mereka kata tipu dan sebagainya. Waqalu majnun, tuduhan mereka majnunun. Ayat ke-9 eh, mereka kata, jadi sama lah seperti apa yang dikatakan oleh orang-orang Quraisy ni kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka kata nombor satu, mereka kata apa? Majnunun. Dan kedua apa? Wazdujir. Wazdujir ni daripada az-zajru. Kemudian tu wazdujir, dadal tu adalah tukaran. Yang asalnya adalah daripada ifti'al. Ifti'al tu maknanya ialah satu benda yang dibuat dengan dahsyat. Ha, iaitu kan, ha, iaitu apa ni, mereka ni kan bukan buat biasa-biasa, bukan menghalang Nabi tu, menghalang main-main kan, tapi mubalaghah. Ha, bila iftial tu maknanya dia menunjukkan kepada melampau dalam larangan mereka menghalang Nabi kita dan juga mengenakan kepada Nabi kita dengan pelbagai tindakan-tindakan yang tidak sepatutnya. Ha, jadi itu kata wazdujir eh. Jadi mereka ni yang pertama mengatakan Nabi ni apa? Majnun. Yang kedua mereka ni wazdujir, dan mereka tu menghalang-halang dengan dahsyatnya apa yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fada'a rabbahu. Jadi minta maaf ya, waqalu majnun, iaitu kaum Nabi Nuh tadi tu, kaum Nabi Nuh tadi tu, mereka telah mengatakan Nuh ni gila dan mereka telah menghalang melakukan satu benda yang sangat teruk kepada Nabi Nuh alaihi salam. Kemudian fada'a. Jadi Nabi Nuh ringkaskan ceritanya, banyak lagi cerita-cerita lain tentang Nabi Nuh ni dan juga apa yang berlaku dengan kaum dia, itu kita boleh baca di tempat-tempat yang lain. Tetapi dalam ayat ni secara ringkas, secara cepatnya kita tengokkan Allah Subhanahu Wa Taala kata, maka Nabi Nuh pun fada'a rabbahu. Dan Nabi Nuh pun berdoalah kepada Tuhannya setelah daripada 950 tahun, anni maghlubun, ya Allah, ya Allah, dia kata aku maghlub. Maghlub ni tak dapat nak lawan dah, dah dikalahkan lah, macam dikalahkan lah kan. Mereka tak nak terima juga, aku dah sampaikan dakwah kepada mereka. Lalu dikatakan Nabi Nuh, apa doa dia ialah anni maghlubun fantasir, ya Allah, tolonglah aku, ya Allah, berilah kemenangan kepada aku, ya Allah, dengan apa cara yang kau kehendaki. Jadi fafatahna, Allah Ta'ala terus sebutkan fafatahna. Lalu apabila doa tu dah sampai ke dah keadaan sampai ke kemuncaknya, maka kami telah fatahna, kami buka abwaabas samaa', pintu-pintu langit. Jadi apa, bagaimana pintu langit? Bima'in munhamir, dengan air munhamir eh, munhamir. Ayat yang ke-11 kita sekarang ni, munhamir artinya munsabun biquwatin wa kasrah, itu dalam bahasa Arab kan, iaitu yang mencurah-curah, yang turun seolah-olah macam kita lempar air yang sangat besar, berdebu jatuh tu kan, yang sangat kuat dan juga sangat banyak air tu, banyak, kuat dan menurun dengan cepat, berbu tu kan. Jadi apa, daripada mana air-air semua? Daripada langit. Bagaimana boleh langit seolah-olah macam Allah Ta'ala buka pintu? Kalau kita bayangkan eh, kita ada empangan eh, dam yang besar yang menahan air, tiba-tiba dam tu pecah kan, maka air tu akan melompat keluar, terjun kan. Jadi begitulah seolah-olahnya. Tapi ini bukan seolah-olahnya, kata Jamal dalam tafsir jalan lain, dia kata kan, Jamal ni adalah satu penjelasan kepada pendetilan kepada apa yang disebutkan dalam tafsir jalan lain. Dia kata macam ni, dia kata memang perkara ini adalah pada hakikatnya. Hakikatnya apa? Iaitu memang langit ini mempunyai pintu. Jadi daripada sinilah bila kita sebutkan oh, pintu langit, sebenarnya langit itu ada pintu, kata Al-Jamal ni. Dan ia mengandungi air yang Allah SWT nak curahkan. Allah Ta'ala bukakan pintu tu, jadi air itu mencurah datang daripada langit. Lalu terkenalah kaum
Nabi Nuh tu kan, kawan Nabi Nuh yang mendustai Nuh tu, munhamir, ma'in, munhamir, wa fajjarnal arda, kemudian daripada bumi pula, wa fajjarna, farjana ni macam meletup kan. Ha, kalau sekarang ni, kalau dalam bahasa sekarang ni, mana mufajjarat tu maknanya ialah benda-benda letupan tu, TNT ke apa benda semua kan, yang untuk meletupkan apa-apa tu. Ha, jadi, wa fajjarna, jadi air ni macam lompat keluar dengan dahsyatnya daripada bumi pula, wa fajjarnal arda, dan bumi ni kami fajjarna, kemudian uyunan, keluar air mata kan, daripada semua tempat ni keluar, faltaqal ma, lalu air pun berjumpa lah, berjumpa daripada langit, berjumpa daripada mana, bumi dan langit tu berjumpa, maka berlakulah banjir yang sangat dahsyat, ala amrin qad qudir, mengikut apa yang telah ditetapkan oleh Qudir. Qudir ini telah ditetapkan, telah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu untuk menghancurkan kaum Nabi Nuh alaihi salam. Wa hamalnahu, dan kami pun angkat dia, kami bawa dia, hu tu ialah Nabi Nuh dan juga bersama-samanya orang mukmin dan juga binatang-binatang yang ala zati alwah, di atas. Allah Ta'ala tak sebutkan iaitu kapal, tetapi Allah Ta'ala sebut zati alwah. Zati alwah tu yang mempunyai apa ni, alwah, iaitu papan-papan, wa dusur. Dusur tu ialah apa ni, paku. Jadi maknanya paku dan juga kayu-kayu yang tu digabungkan lalu menjadi kapal. Jadi Allah SWT sebutkan tu, wow, Nabi Nuh ni kan, dia duduk di atas duduk di atas kayu-kayu yang telah diikat dengan paku-paku lalu menjadi kapal lah. Jadi Allah Ta'ala hamalnahu. Allah Ta'ala sebutkan bahawa kami yang hamalnahu. Maknanya kapal pun, kalaulah Allah Ta'ala nak tenggelamkan, dia akan tenggelam. Sebagaimana yang berlaku kepada Titanic lah kan, sebesar-besar kapal pun, kalau Allah Ta'ala kata nak tenggelamkan, Allah Ta'ala hantarlah satu benda yang simple saja, iaitu iceberg, air batu saja kan, boleh tenggelamkan. Jadi kemudian Allah Ta'ala sebut sini, wahamalnahu, kemudian tajri bi'ayunina, kapal Nabi Nuh ni pun berlayarlah dengan di bawah perhatian kami. Allah Ta'ala jaga dia, jazaan liman kana kufir. Jadi apa yang berlaku tu kepada umat Nabi Nuh tu ialah semua itu adalah balasan. Kenapa? Kerana kekufuran yang telah mereka lakukan kan? Kerana mereka tak dengar juga, 950 tahun tak dengar juga dakwah, apa benda lagi yang mereka nak ni kan. Jadi patutnya mereka ni pun dihancurkan, dihalakkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala, halakkan oleh, dihancurkan oleh Allah Ta'ala. Walaqad taraknaha ayah, dan sesungguhnya kami telah tinggalkan dia. Nya taraknaha, ha itu apa? Ha itu ada dua pendapat ulama. Pendapat yang pertama mengatakan ha situ kami meninggalkannya. Nya tu ialah tu, kami jadikan pengajaran ini cerita yang boleh kita dengar sampai hari ini. Iaitu apa? Orang-orang yang menentang Nabi Nuh ditenggelamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ha situlah kami tinggalkan pengajaran ini, cerita ini untuk menjadi peringatan, untuk menjadi ayah, untuk menjadi peringatan kepada orang-orang yang datang kemudian. Supaya apa? Fahal min muddakir? Fahal min muddakir? Tak ada ke orang nak ambil peringatan? Muddakir. Muddakir ni asalnya adalah daripada perkataan apa ni, muzdakir. Ha gitu kan. Muzdakir. Jadi daripada az-zikru. Zikru ni peringatan, lawan kepada lupa. Kemudian tu muztakir. Muztakir asalnya kan. Muztakir maknanya ialah apa ni? Iaitu ditambah tak di situ. Tambah tak. Tapi akhirnya tak itu ditukarkan kepada dal. Dan dal tu disabdukan. Kenapa? Kerana berat bagi sebutan. Jadi memang cara bahasa Arab macam tu kan. Jadi ditukarkan. Jadi asalnya ialah muztakir. Kemudian jadi muddakir. Muddakir. Jadi muddakir sebenarnya adalah cerita. Tak ada orang nak ambil peringatan ke? Bukan biasa-biasa ni kan. Bukan tak ada orang. Bukan tak peringatan biasa-biasa mana? Sungguh-sungguh tak ada orang nak ambil peringatan ke ni? Jadi Allah Ta'ala bertanya kan, fahal min muddakir, apa itu? Iaitu Allah Ta'ala telah binasakan kaum Nabi Nuh. Jadi yang tadi tu saya sebut ialah tu, ha tu maksud yang pertama ialah apa? Apa ni, kehancuran umat Nabi Nuh tu. Perkara yang kedua, ha tu, ada tafsiran yang kedua, ha tu ialah kapal tu sendiri. Kapal Nabi Nuh tu, Allah Subhanahu Wa Taala kata sinilah, walaqad taraknaha. Ada pendapat mengatakan bahawa kapal itu dikekalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana mayat Firaun dikekalkan, sebagaimana kaum Mada'in Saleh, rumah-rumah mereka itu dikekalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ada yang Allah Taala sebutkan hanya cerita saja, tapi sampai sekarang tak ada jumpai. Seperti apa kan? Oh, iaitu rumah-rumah
kaum Ad, iaitu yang belum dijumpai lagi sampai sekarang ni kan. Jadi adakah kapal yang dijumpai di Turki, di Ararat Turki itu, dikatakan itu adalah tinggalan daripada Nabi ni? Wallahu a'lam bisawab. Kita tunggu tak apa kan. Yang penting ialah fahal min muddakir. Ada orang ambil peringatan tak? Tak ada cerita-cerita ini, tak ada apa yang akan berlaku. Maknanya kalau jumpa kapal pun, adakah ada orang ambil peringatan? Itu yang penting. Peringatan tu yang penting, bukannya kapal tu penting eh. Kemudian fakaifa kana azabi wa nuzur. Jadi Allah Subhanahu wa taala seterusnya dalam ayat yang ke-16 ni, fakaifa. Jadi istifham di sini itu pertanyaan lah kan. Kaifa istifham ni nama dia istifham takriri. Dia seolah macam bertanya soalan tu kaifa, tapi sebenarnya lah untuk menegaskan bahawa benda ni berlaku. Iaitu fakaifa, bagaimana kalau ikut jawab, apa ni terjemahannya, fakaifa kana azabi wa nuzur. Bagaimanakah, lihatlah bagaimana azabi, besar azabku. Maknanya kat sini ialah untuk membesarkan, iaitu tengok besar tak, besar tak azabku, teruk tak azabku, tak faham lagi kamu yang nak lawan, nak lawan Islam ni kan, tak faham lagi. Jadi fakaifa kana azabi wa nuzur. Nuzur tu ialah inzar, inzarat itu. Inzarat tu ialah sama dengan peringatan-peringatan. Bagaimana kan besarnya peringatan Allah, bagaimana Allah Taala telah beri peringatan kepada manusia ni tapi manusia tetap juga melanggarnya. Seterusnya, walaqad yassarnal qur'ana lizikri fahal min muddakir. Allah Taala tanya kat sini kan. Tanya sini, soalan di sini adalah fahal min muddakir tu, fahal min muddakir tu ulama sebut ialah istifham, tapi istifhamul amri. Maknanya ialah suruh. Maknanya kan bukan tanya, bukan tanya tak ada ke orang nak ambil peringatan, tak ada ke orang nak ambil pengajaran, bukan tanya macam tu, tapi sila ambil peringatan benda ni. Itu maksud dia kan. Jadi Allah Subhanahu taala sebut sini walaqad yassalna, yassarna, yassarna maknanya Allah Taala kata kami mudahkan al-Quran ini, yassarnal qur'ana lizikri, untuk diambil peringatan. Maka oleh kerana itu kamu janganlah tak ambil peringatan daripada al-Quran. Maka fahal min muddakir, muddakir sini maknanya bagaimana yang dikatakan ambil peringatan tu kan, iaitu menjaga Quran. Bagaimana? Tadabbur Quran. InsyaAllah kan, apa yang kita buatlah kan pada hari ini kan, sebersedikit lah yang kita mampu kan. Orang lain pun buat juga, sila ikut kan, insyaAllah kan. Di mana-mana, jadi sepatutnya setiap daripada kita dicari kan, cari tempat belajar Quran kan, tahu makna Quran kan. Bukan hanya baca sahaja pada bulan Ramadan ke tak Ramadan kan, hanya baca semata-mata memang dapat pahala, tetapi Quran diturunkan untuk diambil peringatan juga, sebagaimana Allah Ta'ala sebut fahal min muddakir. Allah Ta'ala mudahkan kan, mudahkan, tengokkan macam-macam Allah Ta'ala mudahkan. Mudahkan bahasanya, kekalkan bahasanya. Kemudian Allah Ta'ala mudahkan adanya YouTube, adanya Facebook, adanya macam-macam kan, adanya ustaz mengajar sini, ustaz mengajar sini, mengajar Quran kan. Mana itu adalah Allah Ta'ala kata mudahkan, yassarnal Quran lidzikri fahal min muddakir. Masalahnya ada tak orang ambil pengajaran? Itu kan fahal min muddakir. Seterusnya ayat yang ke-18, Allah Subhanahu taala berpindahkan, berpindahkan. Itu satu cerita kisah Nabi Nuh alaihi salam. Sekarang kisah pula Ad pula. Ad itu kisah Nabi Hud alaihi salam. Kazzabat Adun. Dah Ad pula dah sekarang ni. Ad ni mendustai. Mendustai siapa? Mendustai Nabi Hud lah. Of course kan. Fa kaifa kana azabi wa nuzur. Allah Taala ringkaskan saja kan. Iaitu benar. Tengok bagaimana dahsyat tak hukuman Allah, apa ni, penghancuran Allah Ta'ala terhadap kaum Ad ni. Jadi Allah Ta'ala kazzabat adu fakaifa kana azabi wa nuzur, dan juga peringatan-peringatan yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah turunkan dengan mengirimkan Nabi Hud alaihi salam. Inna arsalna, Allah Ta'ala ceritakan teruskan apakah balasan yang kena kepada mereka. Inna arsalna, kami kirimkan kepada mereka rihan sorsoran. Ayat yang ke-9, sorsoran tu ialah rih tu angin. Allah Ta'ala kirimkan kepada mereka angin yang sorsor. Sorsor itu artinya ialah sangat sejuk dan dengan bunyi suara yang sangat kuat. Kita dengar kan, kalau angin yang kuat, kalau angin bunyi sikit pun kita pasang kipas pun ada bunyi angin kan. Kalau angin yang sangat kuat kan datang dan keadaan sangat sejuk pula, apa yang berlaku kan? Dah lah sejuk, angin kuat pula kan. Sampai dikatakan selepas daripada ni, kita akan tengokkan ayatnya bagaimana Allah Ta'ala ceritakan. Tapi kita ceritakan ini, apabila angin tu bertiup sangat kuat dan kemudian dia tu datang tu kan, bukan hanya, bukan hanya sekejap tetapi mustamir. Kemudian datang tu fi yaumin nahs, fi yaumin nahsin. Nahsin tu maknanya syu'u, maknanya kegelapan yang, yang dahsyat lah, yang menghancurkan. Ha gitu kan. Maknanya hari yang menghancurkan mereka, dan kadang tu benda tu datang berterusan. Dalam angin sangat sejuk, suara kuat angin tu kemudian datang dalam keadaan menghancurkan mereka, dan kemudian ia itu berterusan.
Jadi bukan kedahsyat ni, apa yang jadi pada mereka kan? Mustamir, nahsin, nahsin tu syu'um, sorsor, sangat sejuk dan bersuara kuat. Tanzi'un nasa, angin itu bukan main-main angin eh, tapi angin itu macam mencabut manusia tu. Tanzi'un nas, tanzi'un tu makna mencabut, macam kita cabut kepala sotong tu kan. Sotong tu kan, kita tarik kepala sotong tu kan keluar tu kan. Jadi tanzi'un, kita tarik keluar dia. Jadi angin tu menarik manusia tu, ka'annahum a'jazu nakhlim munqa'ir. Jadi macam apa? Jadi seolah-olah mereka ni menjadi seperti batang-batang kurma yang tercabut. Pokok kurma yang panjang tu kemudian tercabut. Macam mana boleh tumbang tercabut berterbangan? Jadi manusia tu dikatakan diriwayatkan oleh ahli tafsir, dia katakan apabila angin tu datang, angin tu sangat kuat menerbangkan mereka tu kan, sehingga mereka ni melayang-layang di udara dan hilang daripada pandangan. Kemudian mereka lepas tu jatuh. Jatuh ke bumi, kepala jatuh ke bawah dan terpecah kepala, terpotong kepalanya. Jadi tinggallah badan-badan mereka ni bertebaran di atas muka bumi tu, di atas tempat tu. Jadi dahsyat. Suasana ni kita boleh gambarkan macam mana kan, manusia-manusia yang tidak berkepala dah, badan-badan sahaja kan, kepala tak hantar mana-mana pergi tu kan, terpacap, terpotong-potong lah. Sebab apa? Terlalu kuatnya hentaman mereka diterbangkan oleh angin, kemudian jatuh melepuk di atas muka bumi ni. Jadi itu Allah Ta'ala sebut kan. Jadi mereka ni seolah-olah seperti pokok kurma yang terbongkar daripada tanah. Jadi ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir fa kaifa kana azabi wa nuzur. Allah Ta'ala kata, tanya lagi kan, macam mana dahsyat tak, apa ni balasan Allah Subhanahu Ta'ala, dan dahsyat tak peringatan daripada Allah Ta'ala kepada kita semua. Ini nak tunjukkan kepada manusia lah yang hidup kita pada hari ini kan, dan juga kepada orang-orang Quraisy yang sekarang berada kan di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang nak dusta Nabi tu. Walaqad yassarnal Quran lizikri fahal min mudakkir. Allah Taala ulang lagi kan. Bukankah kami mudahkan Al-Quran itu untuk peringatan? Tak ada orang nak ambil peringatan ke? Tak ada orang nak baca ke? Tak ada orang nak mengamalkan je? Tak ada orang nak ikut ke? Jadi Allah Taala kata kazzabat samudun, samudu bin nuzur. Seterusnya habis. Kaum yang ketiga pula, kaum Samud. Apa Allah Taala kata? Allah Taala kata sini, dia kata tengok pula. Sekarang ni kaum Samud pula. Kaum Samud telah mendustai peringatan-peringatan yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa jadi faqalu abasharam minna wahida? Ini perangai pula kaum Samud. Jadi Allah Ta'ala sebut semua ni kan, sebut apa-apa yang berlaku semua ni kan, untuk menunjukkan apa? Untuk menunjukkan bahawa inilah sebenarnya perangai-perangai, inilah idea-idea manusia yang menentang Nabi, menentang Islam sepanjang zaman, sampai hari kiamat inilah yang akan berlaku. Ini apa kata lagi ni? Iaitu apa? Masalah bilangan pula. Dia kata sini, kaum Samud ni berkata kepada Nabi Saleh, dia kata apa? Dia kata faqalu abasharam minna. Yang pertama dia, dia ni kan sama macam kita juga. Tak ada ke malaikat datang ke? Ini dia katakan. Dia nak benda-benda keajaiban. Dia nak tak nak orang yang datang. Alah, dia ni bukan, kita tak tahu pun, kita kenal dia. Dia ni manusia juga macam kita, tu nombor satu. Yang kedua, wahidan. Dia ni seorang aje. Alah, sebab maknanya bilangan yang kecil. Bagi mereka ni, bagi orang yang menentang, tak suka kepada Islam, dia tengok kepada siapa yang ramai. Kalau orang tu ramai, mendapat sokongan majoriti, mendapat, maka itu barulah benar. Sedangkan kebenaran dan juga kebatilan itu tidak ditentukan oleh bilangan. Dan biasanya kebenaran tu biasanya hanya diwakili oleh orang yang sedikit. Biasanya sikit je orang yang nak ikut kebenaran ni. Jadi maknanya tak semestinya yang menentukan betul salah itu ialah bilangan. Jadi mereka ni, kaum Samud ni, dia tengok pada bilangan. Dia kata bilangan wahidan, seorang saja, dia kata natabi'hu, kita nak ikut dia seorang je. Yang ramai kita tak nak ikut. Gitu, itu dia. Inna idzan lafi dhalalin wa su'ur. Jadi dia kata kalau kita ikut dia, maka kita ni sesat, dia kata. Sesat pula dah. Jadi tengok kan, penentu sesat dia tu ialah apa? Bilangan. Orang yang sikit tu sesat. Bukan bagi kita yang sikit, yang bukan sikit banyak tu yang menentukan betul tak betul. Yang betul tak betul ialah yang betul dengan Al-Quran, yang betul dengan Islam, maka itu adalah betul. Tak kira walaupun masyarakat kata tidak, tapi kalau Islam kata yes, maka kita kata kena yes. Kalau Islam kata tidak, walaupun masyarakat kata yes, maka kita akan kata tidak. Kita kena ikut Islam . Bukan kita ikut masyarakat, kita ikut bilangan orang ramai, kita ikut majoriti manusia dan sebagainya . Jadi itu dia kata
Jadi mereka ni berkata inna izan lafi, kalaulah kita ikut Nabi Saleh ni kita akan dolal. Kemudian yang kedua apa dia? Su'ur. Su'ur apa? Su'ur ni ialah bersangatan-sangatan-sangatan gila. Gila yang jelas. Gila bukan gila-gila biasa ni kan. Su'ur. Su'ur tu makna gila-gila yang teruk-teruk. Kemudian Allah Taala kata, "A'ulqiya zikru alaihi min bainina bal huwa kadzabun ashir." Tengok kan, Allah Taala cerita lagi perangai kaum Samud ni. Apa dia kata lagi? Dia kata "A'ulqiya zikru alaihi min bainina." Diberikan wahyu kepada dia. Tak ada orang lain ke, dia kata? Orang yang lebih hebat lagi ke? Bainina tu di kalangan kami maknanya kan. "A'ulqiya zikru," diberikan wahyu kepada dia. Kepada siapa tu? Kepada Nabi Soleh tu. Tak berikan kepada kita. Ada lagi, ramai lagi orang lain ni kan, yang dia katalah pada pandangan mereka lebih layak lah, apa benda lah kan mereka katakan. Jadi itu tengok kan, tengok apa ni alasan-alasan mereka nak tolak tu. Bahkan mereka pun kata bal bahkan huwa, Nabi Soleh ni, kazabun ashir, dia ni adalah penipu. Dia kata penipu pula kan. Lepas tu ashir, ashir tu apa? Ashir tu maknanya perasan je, gitu kita kata kan. Iaitu kalau ikut makna ashir ni ialah maknanya muta'ajib binafsihi, seorang yang merasa wah, diri tu hebat sangat. Itu perasan, makna perasan. Orang kalau bahasa sekarang ni kata bajet pandai lah tu, bajet smart sangat lah tu, bajet lah itu, budak-budak style budak-budak Malaysia cakap macam tu kan, bajet. Jadi dia tuduh Nabi Soleh ni kan, dia kata yang pertama dia ni apa ni kan, kazab, dia ni penipu je, dia ni bajet pandai je, gitu eh. Jadi Allah Ta'ala kata ashir. Kemudian ayat 26, saya'lamuna ghadan, Allah Ta'ala kata saya'lamuna ghadan, esok. Allah Ta'ala esok tu maksudnya akan datang lah eh. Jadi yang dimaksudkan, ulama sebut kat sini, maksud esok tu ialah hari kiamat eh. Jadi ataupun ada yang mengatakan ialah pada hari mereka akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nanti mereka akan tahulah, saya'lamuna ghadan manil kazzabul ashir, siapa nanti yang dusta, siapa pendusta dan siapa yang ashir tadi, yang kata bajet-bajet tadi tu kan, yang kata pandai sangat tu, yang perasan sangat tu kan. Yang rasa, nanti tahulah siapa nanti, awak ke ataupun Nabi Saleh alaihi salam. Kemudian inna mursilun qati, Allah Ta'ala kata kami lepas daripada itu apa, telah menghantar an-naqah. Naqah tu ialah unta. Sebab apa unta? Sebab kaum Nabi Soleh ni kan, mereka meminta mukjizat daripada Nabi Soleh. Soleh, kau kata kau ni betul sangat, okey, mana dia, tunjukkan sikit. Jadi Nabi Soleh telah minta kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala untuk berikan mukjizat kepada apa ni, kaumnya. Lalu tiba-tiba Allah Ta'ala pun kirimkanlah unta. Unta yang keluar daripada batu. Jadi tiba-tiba keluar unta, keluar daripada batu. Jadi unta tu keluar untuk apa? Untuk apa tujuan tu? Jadi Allah Ta'ala sebut sini dah. Fitnatal lahum. Fitnah tu maknanya cubaan untuk mereka. Sebagai ujian untuk mereka. Mereka ni nak terima tak terima. Dah mereka minta sangat kan, Allah Ta'ala dah hantar sini. Ini dia mukjizat dia. Apa mereka buat kepada unta tu? Mereka telah bunuh pula unta tu. Mereka sembelih unta tu kan. Jadi Allah Ta'ala kata fartaqibhum wastabir. Allah Ta'ala kirimkan maka Allah Ta'ala kata kan fartaqibhum, tunggulah maknanya. Tunggu wastabir, fartaqib maknanya itu adalah hendaklah kamu tunggu, tengoklah, kita tunggulah sama-sama kan. Tengoklah apa yang akan berlaku nanti. Dah kirimkan tu kan. Jadi insya-Allah selepas ni insya-Allah kita akan baca lagi cerita apa yang berlaku kepada unta tersebut kan. Dengan sedikit detail lagi Allah Subhanahu Wa Ta'ala akan ceritakan kepada kita tentang kisah Nabi ni sedikit lagi insya-Allah. Kita sambung esok. InsyaAllah esok. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus solihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.